أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم رب يسر ولا تعسر إنك على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل وبارك على محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم دور حياتنا بالإيمان. اللهم دور حياتنا بالتقوى. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وبارك على محمد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. اللهم رب يسر وتعسر ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Al-A'raf 89 yang bermaksud, wahai Tuhan kami, berilah keputusan antara kami dengan kaum kami dengan adil dan baik, dan Engkaulah memberi putusan yang terbaik buat kami. Al-A'raf 89. Berbahagia dan hormati Al-Fadhil Tuan Pengurusi Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan dan seluruh dan kuasa pengurusan surau. Berbahagia dan hormati Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam Surau An-Nur Fasa 3A yang pasti diraikan pada pagi ini bersama kita rakan taulan para jemaah, khasnya muslimin dan muslimat dari rakan taulan di Surau An-Nur Fasa 3A, dan diraikan bersama pada pagi ini alhamdulillah sama rakan kita di luar sana, yang jauh, yang dekat, di utara, di selatan tanah air, di Sabah Sarawak,
bahkan seluruh kawasan lokasinya. Alhamdulillah, kita merafa' syukur pada Allah Subhanahu wa taala di pagi yang penuh barakah ini. Allah Subhanahu wa taala masih rezekikan buat kita semua nikmat kehidupan, nikmat usia, nikmat umur, nikmat fizikal, nikmat nyawa, yang utama sekali nikmat iman dan Islam yang masih bertapak dalam jantung hati kita, yang melekat sampai saat ini, tidak pernah goyah insya-Allah dan tidak pernah sama sekali tercabut. Bahkan kita doakan mudah-mudahan kekuatan iman dan Islam akan terus melekat dan terus berada dalam kehidupan seharian kita dan memimpin kita untuk kita beroleh sebuah kehidupan yang bahagia dan tenang dunia dan akhirat. Dan lebih utama, saat kita berada sekarang ini, sebelum kita sampai ke alam mahsyar, kita nak pastikan hidup di bumi kita ini hidup yang penuh dengan kebaikan dalam iman, dalam Islam, dalam amal saleh, dalam bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Itu harapan kita. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Kita minta Allah berikan kita segala urusan, fil umuri kulliha, semua urusan kita, penghujungnya ataupun nikmati, kita dapat menikmati dalam keimanan. Penghujungnya wa ajirna min khizyi dunya, kita minta dijauhkan daripada kecelakaan dunia, kebabarakan dunia, dan dijauhkan wa ajirna, dijauhkan daripada api neraka, azab binar, daripada api neraka Allah yang membakar-bakar. Ini satu di antara proses yang kita sedang lalui melalui ibadat kita seharian. Itulah, maka tuan-tuan, hidup ini bila dipakaikan ibadat, sejahtera. Hidup ini bila dihiasi ibadat, bahagia. Hidup ini bila diamalkan ibadat, kita akan beroleh kejayaan dan keselamatan. Tetapi sebuah kehidupan tanpa ibadat, dia akan mengalami kecelakaan dan kebinasaan. Maka ibadat ini, tuan-tuan, teras utama, dan kita kena tekankan sentiasa, kerana warna utama hidup ibadat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sebut dalam Al-Quran Al-Dhariyat 26, 27 jelas menyatakan tujuan kita dicipta Allah untuk liya'budun, untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka neraca ibadat itu kita nak kena sentiasa jelas, supaya kita nampak ibadat itu dalam kacamata agama, bukan kacamata kita semata-mata. Maka dalam kacamata agama, setiap apa yang kita buat, kita cakap, kita lakukan, kita amalkan, tindak tanduk kita, moral kita, bahkan kehidupan seharian kita, pakaian kita, pekerjaan kita, semuanya masuk dalam kerangka al-ibadatu lillah subhanahu wa ta'ala, masuk dalam tema utama ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini menunjuk kepada kita keluasan nilai ibadat agama ini begitu luas sekali. Sekalipun kita masuk tandas, keluar tandas, itu ibadat. Apalagi kita lebih pada itu, dengan tasbih, tahmid, zikir, dengan munajat, dengan doa, dengan solat, dengan zakat, dengan sedekah, derma dan seumpamanya. Maka keluasan ibadat itu terserlah begitu berharga. Sebab itulah seorang mukmin tidak pernah akan kecewa dalam hidupnya bila dia sentiasa jaga ibadat sekecil mana pun dia buat lillahi ta'ala. Saya disebut pada tuan-tuan, tak masuk tandas sekalipun, kerana niatnya betul. So, tandas kerana nak berwuduk, mungkin nak qada hajat, nak mandi, nak siap untuk mendekatkan ibadat kepada Allah, sekalipun masuk tandas, itu dikira ibadat dalam konteks agama kita, konteks agama kita. Jadi menunjukkan keluasan itu keluasan yang cukup hebat, dan inilah yang kita sedang pakaikan sebenarnya dalam hidup ini, supaya kita dengan ibadat kita sentiasa merasakan tak akan kekenyangan sama sekali.
lan yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahaul jannah. Seorang mukmin tidak akan merasa kenyang, cukup, selesa dalam kerja hariannya, dalam dia beribadah sampai dia menemui Allah Subhanahu wa taala. Hujungnya adalah syurga. Maknanya satu ciri orang mukmin lan yashba'a mu'minun min khairin. Orang mukmin tidak merasa kenyang, tak cukup untuk merasa tak cukup untuk buat ibadat. Seolah-olahnya ibadat itu makan harian dia, kecil ke besar, sunat ke wajib. Seolah dia tak cukup nak buat sampai bila, kata Nabi SAW, sampai penghujungnya, subhanallah azim, hatta yakuna muntahahul jannah, hinggalah sampai hujung dia masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan, inilah di antara warna utama yang kita nak kena pastikan ia berada dalam jantung hati kita. Kerana dalam hidup ini kita nak keputusan yang terbaik, keputusan yang Allah tentukan kebaikan. Saya muqaddimahkan tadi ayat surah Al-A'raf 89. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin." Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah keputusan antara kami dengan kaum kami dengan hak yang adil. Engkaulah pemberi keputusan yang terbaik. Kita minta Allah beri kita al-haq, kebenaran. Dengan diartikan kebenaran, sesuatu yang membawa kebaikan, bukan kejahatan, membawa kemuliaan, bukan kecelakaan, membawa kepada kemenangan, bukan kegagalan. Inilah kebenaran al-haq dalam agama. Tapi teras utama al-haq itu mestilah bersandarkan Islam dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kena ingat tuan-tuan, dalam hidup ini kita nak kena usaha untuk tidak berada di lorong kehancuran dan kebinasaan. Itu yang kita kena usahakan. Dalam hidup memang kita dedah dengan kehancuran kebinasaan. Apalagi dalam serangan nafsu syahwat yang tak pernah diam dalam diri kita sendiri, serangan syaitan yang tak pernah berhenti untuk menyerang kita dalam pelbagai sikap, watak dan keadaan kita. Apalagi seorang yang beriman lagi diuji oleh Allah dengan ujian yang dahsyat. Seorang yang beramal salah diuji Allah dengan ujian lebih teruk lagi. Itu satu perkara yang normal berlaku, tetapi yang kita nak pada Allah Azza wa Jalla apa dia? Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Kita minta Allah berikan kita keputusan yang benar. Mana keputusan berasal bimbingan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan suatu keputusan berasas kepada nafsu syahwat kita semata-mata. Hal ini kita kena ambil kesempatan untuk menegur diri sendiri. Sebab tu bagi saya merasakan kalau kita melihat kita lah orang terbaik dan kita lah orang lain tidak semacam kita ataupun lebih teruk pada kita, kita hina, kita pandang pandangan sipi dan sinis, dan kita merasakan kita lah insan yang afdal, yang sempurna daripada semua sudut pemikiran, percakapan, watak, sikap, ilmu dan seumpamanya. Itu satu kesilapan. Sebab menghina orang lain dalam keadaan kita merasakan kita hebat, suatu jenayah besar dalam agama. Itu namanya sum'ah, menunjuk-nunjuk diri, takabur, angkuh dan sombong. Jadi kita nak kena turun ke level yang kita juga merasakan kita ada kekurangan. Soal kita menegur, tak ada masalah, kerana nasihat itu satu keperluan. Tetapi asas kepada tegur itu mesti ada hemahnya, bukan secara membabi buta ataupun secara bertindak tanpa moral, tanpa nilai, ya, dengan kita merasakan aku dalam kebenaran, aku lebih betul daripada orang lain, ataupun aku lebih mulia daripada dia, dia tak ada ilmu, aku berilmu, dia jahil, aku alim. Itu bahaya. Dalam Islam kita tahu tiap kita ada kesilapan sendiri. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Nah, dalam hadis daripada daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu disebutkan Nabi SAW, tiap manusia itu ada kesilapannya.
ada dosa yang dia buat. Tapi orang paling baik antara yang berdosa siapa? Orang yang bertaubat, iaitu segera kembali untuk menilai, menghitung dirinya, belum dihitung orang lain di atas apa dia nampak secara umum ataupun secara khusus. Itu sebab itulah maka kita dalam hidup ini, penilaian tentang kita lebih utama, belum kita nilai orang lain. Saya sebutkan tadi, soal kita nasihat itu perlu. Tetapi dalam nasihat itu ada warna hikmahnya. Bukan secara memberontak, secara membentak, secara kasar, secara terang-terang nyata, melumpuhkan akhlak orang, melumpuhkan iman orang, melumpuhkan moral orang dengan pelbagai cara. Sebab kita kadang-kadang mesti ada kekuatan. Sebab ini babitkan kita dengan keluarga mungkin, dengan anak isteri kita mungkin, dengan adik-beradik mungkin, dengan rakan teman jabatan kita mungkin, sepejabat mungkin, teman semasjid, bahkan teman masyarakat kita. Batulah maka bila kita fikir tentang kita atas dasar hadis Nabi tadi, kullu bani Adam khata', tiap anak Adam tu buat silap, kita kena akui orang mungkin ada 5 kesilapan, aku ada 10 kesilapan. Orang ada 2 kesilapan saja, aku ada 12 kesilapan, lebih teruk lagi. Orang ada buat silap 10 kesilapan, tapi aku 60 kesilapan. Cuma kesilapan aku ni tak pernah dihali orang lain, tak pernah orang tahu, disembunyikan dengan apa cara, tak ada pendahan tentang diriku yang lemah ini. Ini yang kita paling takut. Itulah kadang-kadang bila kita bercakap kita ni, kita kena banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang istighfar itulah orang yang tidak akan mengalami kerugian, bahkan dia akan untung akan Allah bina kehidupannya berasas kepada moralnya sendiri. Itulah tuan-tuan, kita dalam hidup ini, bila kita faham tentang nilai hidup kita ataupun harga qimatul hayati, harga hidup ini berasas kepada agama, kita akan dapat arah satu jalan hidup yang sejahtera. Di saat kita merasakan orang lemah, kita lebih lemah. Saat kita merasa orang lebih hina, kita lebih hina. Saat kita merasakan orang lebih buruk daripada kita, kita lebih buruk pada orang lain. Maka ini fasa penting dalam kehidupan kita. Maka dalam soal inilah para ulama kita sebut perlunya kita ada mujahadah, usaha untuk memperbaiki diri kita, usaha untuk baiki orang lain. Ya, di samping baiki orang, baiki diri sendiri, baiki diri kita, baiki orang lain dengan hemahnya, bukan kasar, bukan dengan kata-kata. Hari ini dalam dunia sekarang ni, dia bertulis, kita bercatat saja jam 6.30 catat sen tersebar ke merata tempat, bahkan dunia seisi akan baca tulisan kita. Ya, kadang nak tarik balik bukan mudah. Nak tarik balik pun kadang-kadang moral kita kadang-kadang terjatuh juga, kadang-kadang bagi kita buat kesilapan. Jadi ini kadang-kadang kita kena faham. Sebab jenayah kita tadi mungkin terasa jenayah kecil, bagi orang besar jenayah kita. Kenapa? Kita telah merosakkan moral orang. Contohnya, muka orang terjatuh kerana kita, angkuh kita menyebabkan orang. Jadi ini semua benda-benda yang kita kena renung. Sebab itulah nilai al-mujahadah, usaha itu penting. Mujahadah kepada diri sendiri, mujahadah kepada orang lain untuk kita perbaiki, perelokkan. Dan kita juga perlu elemen muhasabah, muhasabatun nafsi. Kita nak kena renung diri kita masing-masing. Muhasabah, tengok, semak, cek bagaimana kelemahan kekuatan kita dan kemuliaan keburukan kita. Di samping kita kena ada muraqabatullah. Kita sendiri merasakan Allah memantau kita, dan pandangan Allah itu lebih tajam daripada pandangan orang lain kepada kita. Itulah maka hal inilah yang kita nak kena angkat, supaya hidup ini ada nilai harganya dan kita tidak berada di lorong yang menyempitkan amal kita, menyempitkan nilai moral kehidupan kita. Dalam hal ini saya nak sentuh pada pagi tuan-tuan secara umum lah. Saya dah mukaddimah panjang ini, mukaddimah pun dah masuk dalam tajuk saya lah. Saya nak bercakap dengan tuan-tuan pada pagi ini atas peringatan yang bersifat peringatan hati ke hati dalam ilmu tasawuf, yang kita cuba nak cetak suasana yang lebih harmoni buat diri kita sendiri dan demi untuk kebaikan kita dan umat seterusnya. Baik, dalam hal ini kita kena ingat sentiasa,
Kita manusia tetap manusia sampai bila-bila. Takkan berubah kita jadi malaikat. Takkan berubah kita jadi makhluk namanya malaikat. Takkan. Kita manusia sampai mati. Insan yang Allah ciptakan daripada asal kerja kita pada air manis titis, kemudian berubah menjadi telur darah dan daging. Allah tiupkan roh, lahirnya kita alam bumi. Sekarang ni lah kita usia dah 50-an, 60-an, 30-an, baru 10 tahun, baru 3 bulan, baru 3 hari pun, alhamdulillah. Jadi kita ada proses kehidupan yang akan berpanjangan. Yalah, kita pun tak tahu berapa lama kita hidup. Allah Maha Kaya lah, tetapi kita berusaha untuk memilih hidup yang Allah sejahterakan dengan kebaikan dan kebaikan demi kebaikan. Itu yang utama. Sebab kita minta kepada Allah keselamatan. Contohnya saya baca doa di awal tadi. Doa pada Nabi SAW. Nabi ajar kita untuk kita berdoa kepadanya, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan air mata rintihan, dengan maksud yang tersirat. Kita minta Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita apa? Zidna wala tanqusna. Ya Allah, berikan aku kebaikan, tambah pada aku kebaikan. Wala tanqusna. Jangan engkau kurangkan aku ya Allah daripada apa bentuk kebaikan sekalipun. Sebagai contohlah saya ambil itu bacaan doa yang diajar oleh Nabi Imam At-Tirmidzi, juga An-Nasa'i dalam As-Sunnah Al-Kubra. Diriwayatkan Nabi berdoa pada Allah, Allah mazidna, ya Tuhan kami, tambahkanlah buat kami, wala tanqusna, jangan kau kurangkan, wa akrimna wala tuhinna, muliakanlah kami, jangan hinakan kami, wa a'tina wala tahrimna, berilah buat kami kebaikan, jangan dicegahnya kebaikan itu, rezeki termasuk, wa athirna wala tu'thir alaina, pilihlah kami, jangan kau biarkan kami begitu sahaja, wardina wardu'anna, radailah kami dan radailah pula semua usaha-usaha kami selama ini. Tengok tuan-tuan, hadis daripada Imam Tirmidzi dan sebut sama oleh Al-Imam An-Nasa'i dalam kitabnya As-Sunan Al-Kubra. Bagaimana indahnya kita punya rintihan kepada Allah, minta Allah tambahkan lagi. Tambah apa? Yalah, kita biasa kalau biar tambah harta lah kau berdapat. Betul lah tu, tak ada masalah. Tambah harta, tambah kekayaan, tambah umur. Tetapi yang kita utama sekali ialah penambahan di sudut mana? Antara yang utama ialah penambahan iman. Sebab iman tidak kering, iman tak gersang, iman kita tak mati, iman kita hidup sentiasa dalam keadaan bertambah-tambah bercahaya. Ini kita minta. Sebab kegersangan iman datang daripada kita, kesilapan kita. Iman jadi rosak kerana kita. Sebab itulah keangkuhan diri, kesombongan diri, rasa kita lebih ada orang lain, hina orang contohnya, maki hamun. Ini semua boleh merosakkan iman. Sebanyak mana iman kita, iman akan makin gersang, akan makin kering. Maka kita minta Allah tambah dengan apa? Nilai kesabaran contohnya. Nilai kesabaran kita cari, nilai ketakwaan kita minta supaya kita istiqamah. Maka ini di antara benda-benda yang kita nak kena letakkan, dan hal ini sebenarnya tidak boleh berlaku kecuali bila mana kita merasakan kita sedang dipantau oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sedang dilihat, dipantau oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan pemantauan lengkap. Allah tidak pernah meninggalkan kita, kan Allah sifatnya sebagai disebut surah An-Nahl 19. Allah sebut kepada kita dalam surah An-Nahl 19, wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Dan Allah mengetahui apa yang kamu rahsiakan, yang kamu perlihatkan. Allahu Akbar. Ayat ini betul-betul mengisafkan kita. Rahsia kita yang kita rahsiakan, yang kita iklankan, baik kebaikan kita kita iklan tu pada orang, rahsia kita yang buruk kita ketepikan, kita sembunyikan. Kata Allah Azza wa Jalla, wallahu ya'lam. Allah amat mengetahui tentangnya. Jadi kita sembunyi apa tuan-tuan? Betul dalam hal ini kata setengah ulama, istighfarlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta ada disebutkan Imam Al-Qurtubi, tak silap saya, minta maaf kalau salah ingat, tapi itu kata ulama, bukan hadis. Hatta kalau kita buat kebaikan sekalipun, iringkan dengan istighfar.
Kenapa? Patut buat kebaikan, tahmid, alhamdulillah. Tidak, kata ulama kata bahawa kita bimbang kalau kebaikan kita sekalipun, kebaikan itu masih kita sertai dengan angkuh sombong, rasa bangga diri. Buat kebaikan dah, derma dah, tegur orang dah, tapi kita rasa aku hebat. Contohnya, aku mulia pada orang. Sebagai satu amalan baik, tetapi dianjurkan ulama untuk istighfar. Saat kita buat kebaikan, istighfar. Sebab apa? Mudah-mudahan kalau ada lintasan hati yang tidak elok, Allah ampunkan. Ada lintasan hati yang tidak baik, Allah akan ampunkan dosa kita. Buat kebaikan, tapi minta istighfar, minta ampun. Menarik sekali. Menarik sekali tuan. Itu sebab itulah maka kita kena merasa bahawa bila Allah mengetahui rahsia kita, baik atau buruk, yang kita sembunyikan daripada orang, percayalah, bila kita faham Allah mengetahui, kita lebih berjaga-jaga. Demikian dalam surah An-Nur 29. Allah sebut tu ayat yang lain, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Dan Allah mengetahui apa yang kamu perlihatkan dengan nyata jelas dan apa yang kamu sembunyikan, taktumun. Ma tubduna wa ma taktumun. Apa yang kamu sembunyikan, kamu jelaskan, perlihatkan, Allah tahu. Allah tahu. An-Nur 29. Hal inilah yang kita cuba untuk angkat supaya akhirnya bila kita dapat berjaga-jaga dalam soal ibadat ini, amal kita baik dalam teguran kepada orang, beri panduan pedoman kepada kita sendiri, kita ada satu, orang kata apa, satu batas tertentu, dan batas ini batas yang menjayakan kita, bukan merugikan kita, memenangkan kita, bukan mengecewakan kita. Sebab itulah tuan-tuan, hal inilah yang kita nak kena sentiasa angkat, hidupkan sentiasa dalam kehidupan beragama kita. Kan hasilnya apa kita nak ialah kita dalam kerahmatan Allah, bukan dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu satu perkara. Saya sebutkan tadi, bila mana kita merasa Allah sentiasa mantau kita, melihat kita, pastilah pada saat ketika itu kita akan tahu betapa kita sedang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan amanah yang cukup besar dalam hidup beragama ini. Batulah semua yang kita milik dalam hidup ini dianggap suatu mas'uliyah, tanggungjawab, amanah yang dipikulkan oleh Allah ke atas kita. Saya ambil contoh satu ayat yang boleh kita renung dan terus merenung tentangnya, bahkan menjadi kewajipan merenung tentang ayat ini, ialah surah Al-Isra ayat 36. Satu ayat yang dah biasa kita dengar pun dalam ceramah-ceramah kupasan diberi oleh para asatizah kita, para guru kita dalam banyak keadaan, dan diberikan tafsiran jelas yang nyata, yang terang berdasar kepada hadis dan seumpamanya, tafsir dan seumpamanya. Baik, saya bawa ayat ini, saya nak bawa kepada tuan-tuan peringatan bersama. Contohnya dalam Al-Quranul Karim, Allah sebut satu ayat yang berbunyi, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Al-Isra ayat 36. Al-Isra ayat 36. Boleh buka semak Al-Quran. Al-Isra ayat 36. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati, as-sam'a wal basara wal fuada, pendengaran, penglihatan mata dan hati, semua itu akan diminta pertanggungjawaban di hari kiamat nanti. Ulaika kana anhu mas'ul, semua akan diminta pertanggungjawaban. Maksudnya akan diminta bertanggungjawab di hadapan Allah bila di hari kiamat nanti. Maka bertelinga mula berbicara, maka mata mula berkata-kata, maka hati mula bercakap-cakap tentang diri masing-masing. Yang pada masa hidup mungkin pendengaran kita tutup, hati kita tutup, pendengaran penglihatan kita tutup macam mana? Yalah, kalau buat jahat pun kita pandai rahsia tutup, sampai orang tak tahu, orang tak nampak, orang tak tahu, manusia tak tahu, sampai kita boleh tutup rahsia keaiban kita. Cak tadilah sebut orang dua keaiban, kita suluh dengan begitu jelas, dan kita ada 10 keaiban.
Kita pandai tutup. Bahkan kita macam tak ada masalah. Oh, clear, baik. Padahal ada banyak keaiban kita. Tutup kita pandai. Jaga-jaga, kata Allah Azza wa Jalla, di pada mahsyar nanti akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala di atas apa yang telah kamu kerjakan. Apakah ayat semacam ini? Boleh kita boleh anggap ayat biasa, ayat yang kita rasa amat biasa ataupun tidak terlalu penting kepada kita. Masya Allah, subhanallahil azim, kalau wallahi tidak demikian. Kita sebenarnya patut merasakan bila Allah sebut hal ini merupakan satu peringatan besar selama kita masih hidup ini. Kan sampai saat pagi ini, jam 7:03 sekarang ini, 7 minit sekarang ini, semua kita, saya termasuk, pendengaran jelas, penglihatan clear, dan hati pun boleh memikir banyak perkara, kenal baik dan buruk, dosa pahala. Tapi ingat, semua ini akan boleh terhenti bila-bila masa. Dan bila terhenti bila masa, setakat itulah kita punya nikmat penglihatan, pendengaran dan hati tadi, kerana semuanya akan diangkat oleh Allah pada hari mahsyar untuk dipertanggungjawabkan. Mas'uliyahnya akan ditanya. Jadi bagaimana kita nak jaga hati, nak jaga mata dan nak jaga kita punya pendengaran tadi? Maka sekaranglah masanya kita kena semak balik, muhasabah kembali, tengok prosesnya. Kalau ada di sana hal-hal yang tidak elok dari sudut cakapan, perbuatan, tomahan, kata-kata, nistanya kita dengan orang, ataupun daripada sudut ada domba, macam-macam akhlak buruk, cukuplah. Sekarang masa kita nak bawa semua ini ke jalan hidup yang betul, yang sahih, yang benar. Atas asas kita juga insan lemah. Kalau orang lemah, kita mungkin lebih lemah. Orang salah, kita buat lebih kesalahan. Jadi hal inilah kita nak kena merasakan kita dipantau oleh Allah, dan Allah tidak pernah lalai dalam pemantauannya kepada manusia. Satu bergenis yang saya fikir kadang-kadang, kita lebih takut manusia pantau manusia. Tuan-tuan, kita lebih merasakan lebih takut manusia dipantau oleh manusia. Aku nak buat ni, nanti orang tengok. Nak buat nanti orang tahu. Nak buat nanti orang pemberita tengok je. Kalau dia orang tentulah pemberita pula ya. Kita tak merasakan Tuhan kita lebih memantau daripada manusia memantau kita. Manusia mau kita lepas pandang tentang kita, dan kita berjaya untuk menutup rahsia keaiban kita. Orang tak tahu. Dalam memantau orang tu, dalam kita tengok orang pantau kita, kita boleh jadikan orang lupa tentang kita, ataupun orang gagal untuk melihat kita, hilang pemantauan orang. Tapi ingat, Allah Subhanahu wa tetap pemantauannya clear, jelas, nyata dan terang benderang. Tak ada satu saat melainkan kata Allah Azza wa Jalla, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tiap apa yang kamu ucapkan, kamu sebut, kamu lafaz, buat itu, kata Allah, dicatat oleh malaikat raqib dan atid. Menunjukkan jelas pemantauan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam satu ayat suci Al-Quran, dalam surah An-Nisa 108, An-Nisa 108, apa kata Allah Azza wa Jalla kepada kita? Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum. Allahu akbar. Mereka bersembunyi dari manusia, dan mereka tidak dapat bersembunyi daripada Allah Azza wa Jalla, padahal Allah bersama mereka. Manusia boleh tutup keaiban daripada orang lain. Orang tak tahu, kita buat. Orang tak nampak, kita buat. Sebab orang tak tahu. Tapi hakikat kata Allah Azza wa Jalla, mereka tidak dapat bersembunyi daripada Allah Azza wa Jalla. Wala yastakhfuna minallahi. Tidak mungkin manusia boleh sembunyi daripada Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Wa huwa ma'ahum, kerana Allah bersama dengan dia di mana dia berada, bila-bila masa sekalipun. Pagi, petang, malam, siang, tiada senja, jam berapa, hari berapa, tengah malam, pagi, petang. Wa huwa ma'ahum, Allah bersama dengan mereka itu. Maka tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kalau kita faham dan kita menganggap apa yang Allah sebut itu sebagai satu peringatan besar kepada kita, maka kita akan mengambil kesempatan lah. Saya termasuk cakap pada pagi ini untuk jadikan penglihatan, pendengaran hati saya semuanya dalam konteks kebaikan, amal-amal salah dilakukan, amal kebaikan dilaksanakan,
jalan keburukan ditinggalkan, kan akhirnya kita nak hidup dalam keadaan dirahmati Allah, bukan dibenci. Hidup dalam keadaan Allah sentiasa berikan kita kerahmatan, cinta, sayang, kasih, keberkatan, kerahmatan, keselesaan, keamanan, kesentosan hidup, ketenangan hati, al-itmi'nan fil qalbi. Ini semua fasa-fasa pentinglah dalam kehidupan beragama kita. Bahkan kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah, apa saja sifat yang sifatnya baik, namanya as-sa'adah, namanya al-amnu, namanya as-sihhatu, kesehatan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan, al-khair, kebaikan, semuanya menjadi titik tolak penting yang kita kena usahakan, dambakan, dan kita kena capaikan. Mesti, kata Imam Al-Ghazali, mana mungkin manusia akan selesa hidupnya kalau tanpa kebaikan, kebahagiaan Allah berikan kepadanya. Lepas tu Allah beri yang kita takut Allah tarik pada kita. Tadilah, kalau bab akhlak tadi, Allah tampalkan hidup kita dengan keangkuhan, kesombongan. Kita hanya merasa kita terbaik. Rupanya ada orang lebih baik pada kita. Tapi kerana kita rasa baik, bukan apa. Allah tampalkan hidup kita dengan kesombongan. Hati kita makin sombong, jiwa kita makin sakit, menyebabkan kesombongan kita makin menebal, menutup kebaikan orang lain, dan akhirnya kita merasa kita terbaik. Ini bahaya. Betullah kita kena sentiasa banyakkan istighfar, munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita faham sangat dalam hidup ini jalan utama kita ialah kita sentiasa bersama dengan kebaikan. Di samping kita tunjuk kebaikan orang lain, dan kita ajak pada kebaikan. Tapi bukan untuk musnahkan orang dengan pelbagai cara, mematikan orang dengan pelbagai situasi. Keadaan itu tak betul dalam agama. Sebab dalam hidup ini, kata para ulama, kita kena hidupkan manusia. Hidup bukan dengan nyawa, itu nyawa hak Allah, tapi hidup dengan iman, hidupkan dengan nasihat, bimbingan. Suatulah kontak nasihat Islam ini untuk menghidupkan. Hati yang mati dinasihati, hidup kembali. Hati dah berkeladak, dinasihati, dia akan kembali bercahaya. Hati dah berpenyakit, tebal penyakitnya, hitam pekat penyakitnya, memang sungguh sakit. Bila beringatan dengan nasihat bimbingan, dia akan bercahaya semula. Percayalah, tak segera akan tiba masanya. Tapi kita yang menyumbang itu mesti ada keikhlasan. Kalau kita sumbang satu perkara dengan tak berikhlasan, itu masalah kita lah. Betul-betul tuan-tuan sekalian, kita nak kena sentiasa tengok baliklah, semak balik. Dan saya bercakap pada pagi ini dalam kerangka untuk mengambil titik nasihat buat diri sendiri. Kerana dalam agama ini, kata para ulama kita, termasuklah Syekh Al-Banna rahmatullah, seorang tokoh besar pendakwah yang terkemuka, yang mati ditembak oleh penjenayah yang membunuh dakwahnya di atas usaha mereka yang jahat itu. Kata Al-Banna, aslih nafsak wad'u ghairak. Dan disebutkan kata-kata Al-Imam Al-Hudaybi, Hasan Al-Hudaybi. Tapi ada riwayat menyatakan Al-Banna yang telah cetuskan perkara itu, tapi disambung kemudian Al-Hudaybi daripada Al-Ikhwan, mereka merupakan mursyid pertama kedua, dengan disebutkan perkataan aslah nafsak wad'u ghairak, baiki diri kamu, dan masa yang sama ajak orang kepada kebaikan. Baiki diri kamu, penuhi diri kamu dengan kebaikan, dengan kemuliaan hidup, dan masa yang sama ajak orang kepada kebaikan. Ajak, bukan balon, bukan hentam, bukan maki. Apalagi dalam dunia sekarang ni, maki itu bukan dengan bicara mulut dah. Boleh jadi dengan mulut juga. Kita rakam suatu dengan untuk maki orang lain, kita sebarkan. Dunia TikTok ni itu masalah juga. Kita buat satu rakaman, kita balon orang dengan keangkuhan kita, ataupun ada kita buat dengan tulisan kita tertentu yang kita sebarkan. Jadi yang penting bagi diri kita dan perelokkan orang lain dengan semangat keimanan, bukan kebencian. Apalagi hal-hal yang sifatnya ta'assub, ataupun kita merasakan kita lah segala-galanya, orang lain tidak ada apa-apa. Itulah tuan-tuan, hal inilah kita nak kena tengok sentiasa. Sebab akhirnya dalam hidup ini, warna kita ialah warna keimanan, bukan kekufuran. Warna kebaikan, bukan kejahatan. Warna ketakwaan, bukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap kita manusia lemah. Tetap kita insan yang hina, dina, kerdil. Tetapi dalam kelemahan kita,
cari kekuatan, sebab Allah tidak pernah menutup pintu kebaikan pada kita, melainkan kita tutup pintu kebaikan buat kita sendiri. Justru mari sama-sama kita angkat apa yang kita pada pagi ini dalam masa 42 minit ini, kadarnya untuk ingatkan diri saya, tuan-tuan dan kita semua, kerana semangat dalam agama ni tuan-tuan, dia tak berlari daripada semangat yang diajar Nabi SAW. Tadilah kalau saya sebut dalam doa Nabi tadi daripada Al-Imam Tirmidzi, Nabi doa pada Allah, Allah mazidna wala tanqusna, ya Allah tambahkan kepada aku, jangan kekurangkan. Iman bertambah, ilmu bertambah, hati makin percaya, jangan kurangkan, jangan makin malap ilmu dan imannya. Wa akrimna wala tuhinna, ya Allah muliakan kami dan jangan engkau hinakan kami. Muliakan kami dengan ibadat yang baik, jangan hinakan kami dengan akhlak yang buruk. Muliakan kami dengan amal yang salah, jangan hina kami dengan akhlak yang jahat. Muliakan kami dengan keikhlasan, jangan hinakan kami dengan angkuh sombong. Kita minta Allah tidak hina kita, sebab hina datang daripada kita sendiri kadang-kadang, bukan ke orang lain. Kita menghina kita sendiri. Keangkuhan kita, kesombongan kita datang pada kita sendiri. Kita minta Allah muliakan, Allah angkat semua itu, dan Allah ganti dengan kebaikan, kemuliaan. Wa'atina wala tahrimna, ya Allah berikan kami kalau rezeki yang baik-baik, yang halal, bukan rezeki yang haram. Kalau akhlak yang baik, bukan akhlak yang buruk. Kalau jiwa yang baik, bukan jiwa yang sakit. Wala tahrim, jangan kau haram kepada kami benda-benda itu. Jangan kau tutup kepada kami kebaikan. Wa athirna wala tu'thir alaina, ya Allah pilihlah kami, jangan kau biarkan kami begitu saja. Pilihlah kami jadi hamba-Mu yang bertakwa. Kalau kami bersilap, berikan kami keampunan. Pilihlah kami untuk berikan keampunan, kerahmatan. Jangan kau tinggalkan kami sampai kami tak tahu punca hidup apa kami nak buat, kami sampai mati kami dalam kufuran. Tak nak. Kita nak Allah berikan kita kekuatan untuk berubah kepada kebaikan. Wardina warda'anna, dan kita minta Allah redha dengan kami dan redha semua usaha kami. Redha dua benda, redha dengan kita dari sudut amal kita, hati budi kita, dan redha usaha kita. Usaha kita jadi orang baik, usaha kita ajak orang baik, Allah redha. Jadi mudah-mudahan untuk pada pagi ini tuan-tuan, saya kira apa yang sentuh pada pagi ini merupakan satu sentuhan yang bersifat ingatkan diri saya sendiri, ingatkan kita semua, tuan-tuan, puan-puan semua, mudah-mudahan sampai mesej ilmu kita, dan kita teruskanlah hidup ini dengan warna-warna ilmu, warna kebaikan pahala, dan jangan cemari dengan warna kesombongan, keangkuhan, dan semangat-semangat yang kotor, merasakan kita lebih pada orang lain, kita lengkap dan kita ada masalah, sedangkan kita ada masalah kerana kita manusia lemah, dan orang lain mungkin lebih pada kita, orang nampak macam kurang baik, tapi dia ada kebaikan yang tak nampak pada pandangan kita. Maka kita kena berusaha bersama-sama. Jadi saya doa buat diri saya tak lupa doa pada tuan-tuan dengan rintihan munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama kita berada dalam suasana yang Allah rezekikan kebaikan, bukan keburukan. Yang penting ialah Allah maghfir lana wa iyyahum, ya Allah berikan kami keampunan dan mereka juga. Warhamna wa iyyahum, berikan kami kerahmatan dan mereka sama. Berikan kami kebaikan dan orang lain pun sama. Itulah warna agama. Dan kesempatan pada pagi ini, saya ajak diri saya tuan-tuan, teruskan kita nak bina hati yang beriman, hidup yang bertakwa. Teruskanlah usaha kita secara penuh keinsafan, terutama melalui sedekah derma kita. Dan untuk surah An-Nur fazal 3A, tuan-tuan boleh menyumbang kepada tabung, kepada melalui online Bank Islam. Surah An-Nur ada di punya tabungnya, di punya akaunnya. Kalau klik saja, tengok di paparan kaca phone tuan-tuan, atau iPad ataupun komputer. Mudah-mudahan sedekah kita, walaupun sekecil mana pun kita beri sedekah itu kerana Allah Azza wa Jalla, Allah berkati. Umur berkat, hidup berkat, kerja berkat, harta berkat, keluarga berkat, semua diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana sikit sumbangan kita tidak akan dikecewakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana orang beriman sebenarnya hidup dalam keadaan doakan malaikat kebaikan. Allahumma a'ti mumfiqan khalafan. Siapa yang beri sumbangan, kata malaikat, dengan pada Allah berdoa, berikan kebaikan gantian lebih baik lagi. Mudah-mudahan insya-Allah kita terus berusaha untuk berikan sumbangan kebaikan-kebaikan, sedekah derma khasnya demi kebaikan bersama dunia akhirat. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Insya-Allah bertemu lagi pada hari Khamis akan datang insya-Allah. Mudah-mudahan Allah pertemukan kita dalam rahmat-Nya, dalam keimanan, dalam kebaikan, jauh daripada hal-hal yang memburukkan keadaan kita. Min Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، تقبل يا كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.